Ya bingung dah. Senyum banget. Nyambar lagi, Bos. Apalagi, Bos? Apalagi, Bos? Saya taruh di depan. Pasti kita tahu. Thank you.
Taruh lagi ya guys. Dapat lagi bos, ikan giti-giti ya. Ikan orang giti. Mata lele. Giti ya. Dapat bos, kecil bos. Benda-benda ni. Kayu. Tunggu ya. Kayu. Yang bos ya. Apalagi bos. Apa lagi bos? Semangat hari ini bos ya, dapat banyak.
Berapa lagi? Lumayan hari ini, bos. Langsung disambar, bos. Terus lepas. Sambar lagi, bos. Lihat, bos. Lepas, bos. Berapa lagi, bos? Mantap. Mati. Ini angin. Oh, digun ni. Oh, dah banyak. Banyak dapat. Lempar lagi. Kita nyambar lagi. Besar, bos. Dilepas. Udah makan ya. Banyak dapat. Banyak dapat dia. Inilah hasil tangkapan kita, bro. Hasil mancing.